الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا ومولانا محمد رحمة الله المهداة للعالمين، الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق، ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراط الله المستقيم، وعلى آله وصحبه حق قدره ومقداره العظيم، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم كتاب دعاء سمسمة. اللهم فاطر السماوات والأرض، عالم الغيب والشهادة، إني أعهد إليك في هذه الحياة أني أشهد أنه لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك، وأن سيدنا محمدا عبدك ورسولك، فلا تكلني إلى نفسي فإنك إن تكلني إلى نفسي تباعدني عن الخير وتقربني من الشر، وإني لا أثق إلا برحمتك، فاجعل لي عندك عهدا توفينيه يوم القيامة، إنك لا تخلف الميعاد. آمين، وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. الحمد لله، شكر kepada Allah سبحانه وتعالى، كرنا الله سبحانه وتعالى bagi untuk kita taufiq dan hidayah dan waktu yang panjang untuk kita boleh mai pada hari ini. Alhamdulillah. Kita sambung untuk Syama'il Al-Muhammadiyah, untuk hadis yang 9 dalam buku antum, hadis yang 10 kan? Ha? 9 juga? Bukan 9, hadis yang 10. Sebab kita masalah yang ada minggu lepas kan? Ha? Hadis yang 9, hadis Sayyidina Jabir bin Samrah. Hadis yang Sayyidina Jabir bin Samrah kan? Betul? Hadis nombor 9. Di sini buku saya hadis nombor 8. Ha, sebab di dalam buku saya itu ada satu hadis dia tak sebut, sebab riwayat sama. Sebab itu dia tulis hadis sama dengan atas dalam buku antum, tapi yang buku saya dia tak sebut, dia tak berjakab, dia tak kira. Ha? Sebab rawi sama, semua sama, dia tak kira. Okey. Qala haddathana Abu Musa Muhammad ibn al-Muthanna, haddathana Muhammad ibn Ja'far, haddathana Syu'batu عن سماك بن حرب قال سمعت جابر بن سمرة يقول كان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه ضليع الفم أشكل العين منهوس العقب. قال شعبة قلت لسماك ما ضليع الفم؟ قال عظيم الفم. قلت ما أشكل العين؟ قال طويل شق العين. قلت ما منهوس العقب؟ قال قليل لحم العقب أو قليل لحم العقب. Itu hadis juga dalam bab yang kita yang bab ما جاء في خلق رسول الله, bab yang berjakab bagaimana Allah Subhanahu wa taala mencipta baginda sallallahu alaihi wa alihi wasahbihi wasallam. Hadis yang ke-8, hadis Sayyidina Jabir ibn Samrah. Sayyidina Jabir ibn Samrah, mungkin ada ramai daripada tuan dan perempuan tak kenal, sebab bukan daripada sahabat yang masyhur, bukan macam Sayyidina Abu Bakar, bukan macam Sayyidina Abu Hurairah yang selalu kita dengar nama dia, atau Sayyidina Abdullah ibn Abbas, itu selalu dengar. Tapi Jabir ibn Samrah itu orang, Sayyidina Jabir daripada Al-Ansar atau dari Bada al-Madinah. Nama dia Jabir ibn Samurah
ابن جنادة ابن جندب، سامر جابر ابن سمرة ابن جنادة ابن جندب. سيدنا جابر أدى روايات سكت سهجة داري بدا النبي صلى الله عليه وسلم دي من نال دي الكوفة، والكوفة يتو سكران دلام نجارة العراق ساتو نجري داري بدا نجارة العراق. أبا هذا مسألة جوجا دلام حديث هذا مسألة بتقول أوكي يتو سيدنا جابر بن سمرة من نجال سلبه النبي صلى الله عليه وسلم من نجال دي أكل ورد داري بدا المدينة بأندو الكوفة دودو دلام الكوفة سهم باي ديام نينجال ديام نينجال دلام مباه تهون نم بلوه نم هجرة ديام نينجال بدا تهون نم بلوه نم هجرة دي الكوفة دلام وقته الثقفي ساتو رغم المختار الثقفي. المختار الثقفي تو دي زمن الدولة الأموية دي زمن يزيد ابن معاوية. يزيد ابن معاوية دي سلبه دي خليفة أدى ورغ رمي تأسوك دي ورغ رمي تأرضة دي يزيد ابن معاوية دودو دي نجارة الشام. سيدنا جابر ابن سامورا يتو دي نجارة الكوفة أدى دلم نجارة الكوفة أن نجارة الكوفة تو جهو داري بدا الشام جهو قالوا كي تتنقو دلم ما بدا تنقو الشام تو سوريا أتس العراق بوا جهو داري بدا يتو أدى دلم الكوفة ستو رغنما المختار الثقفي. المختار الثقفي تو أرغ أصل دي شيعة أصل دي شيعة دي مارا داري بدا يزيد تأسوك يزيد ومديان ديا أوراق يتو كتوا دلم قوم ديا هذا أوراق رمي يكود ديا سابتو ديا بوت أبا ديا بوت ستو تنترا انتو لوان يزيد سلبايتو ديا من جدو سكت دينان يزيد سنباي يزيد هنتار انتو ديا ستو أوراق نما الحجاج ابن يوسف الثقفي بياسا كتا دينار نما ديا كان الحجاج ابن يوسف الثقفي تو ديا سودا بي انتو سنة ديا هنشر انتو سمو أمريكا يتو بنوا semua tak tinggal walau seorang tak dia tinggal dia masuk al-Kufah sebab dia tingkap semua bunuh semua mereka itu kebala mereka itu siapa apa nama itu bunuh semua yang kebala itu ketua untuk mereka itu apa nama al-Mukhtar al-Thaqafi itu al-Mukhtar al-Thaqafi itu ketua tentera atau ketua mereka di negara al-Kufah itu dia orang yang pertama dia bunuh orang ini orang yang pertama. Ya, selepas itu habis fitnah yang ada dalam Al-Kufah itu sudah apa? Sudah hilang. Itu dalam zaman apa? Dalam zaman Sayyidina Jabir bin Samurah meninggal dalam waktu itu, dalam fitnah itu. Meninggal dalam fitnah itu. Orang apa nama itu Yazid bin Muawiyah itu bunuh ramai sangat daripada sahabat Nabi SAW. Ramai sangat daripada sahabat Nabi SAW meninggal dalam zaman orang itu Yazid bin Muawiyah. Ya? Yazid bin Muawiyah itu bukan sahabat. وكان صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. أي ديا معاوية ابن أبي سفيان يتو ين صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. سبب كلاو كيتا بالجكب نجان معاوية مستي كيتا أبا مستي كيتا جاجا أبا ين كيتا بالجكب حرمات أنتو صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. ولو ديا أدب بربوتان ين سلا تتمي مستي كيتا أبا مستي كيتا جاجا أبا ين كيتا بالجكب سبب ديا أبا ديا صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. تتبي مو يزيد يتو وكان صحابة النبي صلى الله عليه وسلم. بوات بنية مسألة ين تر بصر أتودوسا ين تر بصر ديا بنو أنتو تشوتشو النبي صلى الله عليه وسلم سيدنا الحسين تشوتشو سيدنا الحسن بكان بنو سيدنا الحسين ساجا بنو سموا قربات النبي صلى الله عليه وسلم كل ورد اللي بدا مكه امريكا ايتو كل ورد بدا مكه نبي امتو الكوفه وقت امريكا نبي سنه دي ابا جنب بدا نفسه تو تنبت نما كربلاء وبعدين بنو امريكا ايتو سموا تنجل ابا تنجل برومبوان ساجا للاكي سودا بنو سموا كيتشوالي ساتو ورا ساجا ينكتشيل دي وقت ايتو دي بايا سابتو دي تا بنو. Kemudian Sayyidah Zainab ambil orang itu lari untuk Mesir, duduk di Mesir. Sampai Alhamdulillah selamat daripada mereka itu. Okey, balik lagi untuk hadis ini. Sayyidina Jabir ibn Samurah itu bagi untuk kita satu riwayat daripada hadis Nabi SAW. Dia bercakap bagaimana sifat baginda SAW. Muka baginda SAW bagaimana. Itu dia kata, kana Rasulullah SAW dali'al fam.
Dali al-Fam kita sudah tahu sebelum itu yang dia kata dalam hadis yang sebelum itu, hadis Sayyidina Hind bin Abi Hala, dia kata apa? Dali al-Fam juga. Makna mulut dia, mulut baginda SAW besar. Besar. Ha? Yang untuk tanda sifat perempuan cantik, mulut dia apa? Kecil. Tetapi tanda lelaki, kalau lelaki mulut dia kecil, itu bukan cantik. Orang macam tu bukan cantik. Tapi kalau perempuan mulut cantik itu, mulut kecil itu cantik. Kalau terbalik dengan apa, kalau lelaki mulut cantik, kecil tak cantik. Lelaki lagi cantik apa kalau mulut dia apa? Besar. Kalau perempuan mulut dia besar, orang takut daripada dia, lari terus. Itu Nabi SAW kata apa? Dali'ul fam. Dali'ul fam makna mulut Nabi SAW apa? Besar. Dali'ul fam ashkal al-ayn. أشكل العين أددوا معنى دي أنتر أتوا دي أنتر علماء معنى ينبرتما أشكل العين معنى تنبت يعني تنبت يعني تينو تنبتني يعني كتيتو تنجد لقي جهو سكت لقي جهو سكت ها بكم ما كان ماليسة ماليسة جهو سنات تتبين النبي صلى الله عليه وسلم لقي جهو سكت معنى متى النبي صلى الله عليه وسلم بكم بولات بكم بولات ينبيسة وراء عرب متى وراء عرب أبا بولات تتبين متى النبي صلى الله عليه وسلم كان بولات مولات النبي صلى الله عليه وسلم دي انترا متى كمو ورغم ماليزيا دي انترا متى ورغم عرب بوكان بولات بوكان ما تشم با ما تشم ورغم شاينا او رغم ماليزيا يم بوكان سدرهنا ها معنى ايتو معنى يم برتما معنى يان دوا يان علماء كتا ويتو معنى يان لقي تكت اتو ادا ورغ رمايد بدا علماء كتا ايتو معنى متى النبي صلى الله عليه وسلم كتا تهو متى كتا ادا دوا بوتيه دان هيتام هم yang buti itu buti sangat tetapi ada sikit merah, itu makna ashkal al-ayn. Faham itu atau ulang lagi? Kalimat ashkal al-ayn itu ada dua makna. Makna yang pertama ulama kata ashkal al-ayn makna tempat yang sini itu lagi apa? Lagi luas. Itu makna yang pertama. Itu ulama sikit yang kata itu. Ulama yang lagi banyak daripada ulama itu Sayyidina Imam Ibn Hajar, dia kata apa? Ashkal al-ayn itu makna warna yang putih itu dalam mata kita itu putih sangat, masuk sikit merah dalam putih itu. Makna kita tengok putih bukan putih sahaja, putih ada sikit apa? Merah. Macam kita tengok waktu kita bercakap untuk muka Nabi SAW, dia kata apa? Abyadun mushrabun bihumra. Muka Nabi SAW juga putih sangat tetapi ada sikit apa? Sikit merah. Ha, itu macam tu. Mata juga macam tu. Putih sangat tetapi ada sikit apa? Sikit merah. Itu yang kata ashkal al-ayni. Yang dua manhu, yang tiga yang Sayyidina Jabir bin Samurah kata untuk kita manhu sal aqib. Al-aqib itu tempat yang akhir untuk kaki kita. Nama apa? Ha? Apa tu? Kubi. Tumi. Ah, tumi kaki. Tumi itu manhus al-aqib makna apa nama itu apa nama isi yang ada untuk apa tumi itu kurang. Kadang-kadang kita tengok kalau orang bindiri lama, kita tengok tempat itu keras kan, keras itu sebab apa? Sebab daging atau isi yang ada itu sudah mati. Sebab itu keras, tengok kaki yang belakang itu luas sikit atau besar sikit. Kaki Nabi bukan macam tu. Kaki Nabi SAW, isi yang ada belakang itu apa? Kurang. Kurang. Ha? Itu dia kata, manhu sal'aqib. Manhu sal'aqib makna apa? Apa nama apa? Tumi. Tumi kaki kurang isi. Ha? Okay. Masuk untuk hadis yang 9. Dia kata haddathana Hannad ibn al-Sari, haddathana Abtharat ibn al-Qasim, an Ash'atha ya'ni ibn Sawwar, an Abi Ishaq, an Jabir ibn Samurata radiyallahu anhu qal, ra'aytu Rasulallah sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam fi laylatin idhiyan وعليه حلة حمراء فجعلت أنظر إليه وإلى القمر
فلهو عندي أحسن من القمر. الله. Itu hadis juga daripada Sayyidina Jabir bin Samurah. Dia kata apa? Aku melihat baginda sallallahu alaihi wasallam. Dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam. Dalam satu malam, malam itu nama malam idhiyan. Apa makna idhiyan? Makna malam yang anak bulan itu sudah sempurna. Anak bulan itu kalau dia sudah sempurna full, nama itu dalam bahasa Arab nama apa? Malam idhiyan. Makna malam maksud apa? 13, 14, 15. Malam 13, 14, 15 itu kita tengok bulan apa? Sudah sempurna. Kan? Itu malam itu 13, 14, 15 kata dalam bahasa Arab malam apa? Idhiyan. Malam idhiyan. Itu dia kata raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi lailatin idhiyan. Makna dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam malam itu. Wa alaihi hullatun hamra. Waktu itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai untuk baju merah. Baju warna merah. Wahulla itu kita sudah bercakap sebelum itu. Al-hulla baju yang daripada dua kebing atau dua bahagian atas dan bawah, macam orang Malaysia pakai, macam kamu pakai sekarang itu semua. Itu nama apa? Nama hulia. Pakai atas kemudian bawah ada apa? Kain atau ada apa-apa yang lain. Itu Nabi sallallahu alaihi wasallam, dia kata Sayyidina Jabir bin Samurah, dia tengok Nabi sallallahu alaihi wasallam dalam satu malam idhiyan itu, waktu itu Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai apa? Pakai hullatan. Hullatan, warna hulla itu atau warna baju yang Nabi sallallahu alaihi wasallam pakai itu warna apa? Warna merah. Wa ini juga macam kita bercakap sebelum itu, ini tanda untuk Nabi sallallahu alaihi wasallam jaga warna. Makna apa? Makna Nabi sallallahu alaihi wasallam tak pakai atas warna merah kemudian bawah pakai warna hitam. Atau atas warna coklat bawa warna putih. Atau terbalik, Nabi tak pakai itu. Nabi SAW kalau pakai, tengok apa? Mesti warna semua sesuai. Atas macam bawah. Warna yang atas macam warna yang bawah. Itu yang kita bercakap sebelum itu, itu selalu saya tengok semua syekh-syekh saya macam tu. Kalau dia tengok, kalau dia pakai jubah, jubah itu warna sama dengan jubah yang dalam. Warna sama juga dengan kufiyah. Warna sama juga dengan stokin. Semua sama. Semua satu warna. Itu selalu semua syekh, kecuali syekh Al-Azhar atau ulama yang daripada Azhar. Sebab ulama yang daripada Azhar mesti pakai macam saya pakai itu warna tak boleh tukar. Putih dengan merah tak boleh tukar. Tetapi syekh yang keluar Azhar, macam syekh Abdul Ba'is itu bukan Azhar. Bukan ulama Azhar. Sebab itu kalau dia pakai kufiyah biasa. Kalau dia pakai kufiyah, mesti kufiyah itu warna dia sama dengan jubah yang dia pakai. Ah itu. Itu Nabi SAW juga membuat macam tu. Itu daripada ulama. Itu baik untuk apa? Untuk orang yang tengok kita. Kalau orang yang tengok kita tengok warna semua sama, mata kita atau mata orang yang tengok itu lagi cantik. Tetapi kalau tengok satu orang mai dengan orang Arab kata pakai apa nama itu? Ilbet alwan. Ilbet alwan. Tahu kalau kita ambil apa nama itu? Apa nama yang ada banyak warna? Bin warna itu. Nama itu apa dalam bahasa Malaysia? Ben yang budak itu main tu ada warna banyak, bukan pensel itu ben, itu kita kalau kita tengok semua warna ada kan, hijau sekali dengan merah sekali dengan kuning sekali dengan semua sama, semua ada dalam satu kotak. Itu kalau orang pakai baju ada banyak warna, orang Arab kata apa? Orang itu pakai ilbet alwan. Ilbet alwan apa? Makna dia pakai semua warna sekali. So, itu. Ini bukan cantik kan. Tapi Nabi SAW, daripada sifat Nabi SAW, dia cari warna yang sesuai. Kalau tak ada warna yang sama, dia cari warna yang sesuai. Kalau ada warna sama, itu lagi baik. Lagi baik. Alas? Okey, faitu Nabi SAW sini dia kata Sayyidina Jabir bin Samurah, dia tengok baginda SAW dalam satu malam idhiyad, makna satu malam yang bulan sudah sempurna. Waktu itu Nabi SAW pakai untuk baju yang warna merah. Juga ada satu masalah lagi. Ada satu hadis lain untuk Nabi SAW. Nabi SAW melarang kita pakai baju yang warna merah. Ya, ada dua hadis. Hadis ini, Sayyidina Jabir sudah tengok Nabi SAW pakai warna merah. Ada hadis lagi lain, Nabi SAW melarang manusia pakai baju yang warna merah. Ini buat itu. Ini ulama apa, macam mana kita keluar daripada masalah itu? Ada dua perkataan untuk ulama. Perkataan yang pertama,
berkataan Nabi sallallahu alaihi wasallam itu sebelum perbuatan Nabi. Makna Nabi sallallahu alaihi wasallam bercakap jangan kamu pakai warna merah. Selepas itu Nabi sallallahu alaihi wasallam hukuman sudah tukar. Macam agama semua ada banyak hukuman tukar. Kadang-kadang hukuman ini halal, sebab itu Allah SWT sudah tukar hukuman atau turun hukuman baru, berbuatan itu haram. Atau berbuatan itu haram, sebab itu Allah tukar untuk berbuatan halal. Itu an-nasakh. An-nasakh. Faitu ada ulama kata itu hukuman itu. Waktu Nabi SAW kata, jangan pakai warna merah, itu maksud dia apa? Zaman lama. Selepas itu ada satu hukuman baru, boleh kita apa? Boleh kita pakai warna merah, sebab itu Nabi SAW sudah pakai warna merah. Waitu yang Sayyidina Jabir bin Samurah sudah tengok Nabi SAW. Itu berkataan yang pertama. Berkataan yang dua, waitu yang saya tak... Yani saya tak ikut, saya ikut berkataan yang pertama. Makna Allah SWT sudah tukar hukuman. Waitu banyak dalam Al-Quran. Atau banyak dalam hadis Nabi SAW. Kita tengok ada satu hukuman, sebab itu Allah sudah tukar hukuman itu. Untuk apa? Untuk kita. Ada satu berkataan lain untuk ulama, dia kata Nabi SAW melarang kita pakai warna merah, merah yang kuat sangat. Merah-merah yang apa kata bahasa Malaysia, merah muda. Tetapi kalau merah gelap sikit atau merah tua, itu boleh, tak ada masalah. Tetapi yang Nabi SAW melarang merah apa? Merah muda. Atau merah yang kursong. Tetapi kalau merah itu campur dengan warna lain, makna orang pakai baju kemudian dia campur dengan warna merah dengan warna hitam atau warna merah dengan warna kuning, okey, itu boleh, tak ada masalah. Tetapi itu berkataan itu saya tak suka atau tak ikut dia. Yang pertama itu, berkataan yang pertama itu yang lagi apa, yang lagi betul, yang itu yang saya ikut. Oh, itu saya pakai warna merah itu. Dan Nabi apa nama, ada daripada ulama yang banyak di sana di Mesir suka warna itu, suka warna merah. Saya tak tahu sebab apa, tapi ada ulama sana banyak suka warna merah. Kenapa? Rahsia apa untuk warna merah itu tak tahu. Rahsia orang ramai suka warna merah dan warna hijau. Warna hijau sebab Nabi SAW suka warna hijau. Nabi SAW sudah sebut itu, Nabi suka warna hijau. Tetapi warna merah, kenapa ulama suka warna merah itu yang saya tak tahu. Tetapi saya jumpa ramai daripada ulama suka pakai warna merah. Ha? Itu, Nabi SAW sudah pakai warna merah. Nabi SAW... apa nama, orang ramai tengok ini bukan sekali sahaja Nabi pakai warna merah, itu banyak kali. Sebab itu berkataan yang kata hukuman ini sudah tukar, makna sebelum itu haram, sebab itu Nabi kata halal, ini yang lagi sahih atau lagi baik. Ha? Itu dia kata Sayyidina Jabir bin Samurah, dia tengok Nabi SAW, waktu Nabi SAW pakai warna merah atau baju yang warna merah, faja'altu anzuru ilaihi wa ilal qamar. Dia tengok Nabi SAW jalan. Kemudian Sayyidina Jabir dia tengok untuk muka baginda SAW, lepas itu dia tengok untuk apa? Untuk bulan. Tengok muka Nabi, tengok bulan. Tengok muka Nabi, tengok bulan. Lepas itu dia kata apa? فَلَهُوَ عِنْدِي أَحْسَنُ مِنَ الْقَمَرِ. Nabi SAW, saya tengok Nabi SAW lagi cantik daripada bulan. Sallallahu alaihi wasallam. Kita di adat Arab, kalau tengok satu orang yang paling cantik sangat, dia kata apa? Orang ini macam bulan, macam qamar. Faham tak? Yani kalimah al-qamar itu untuk orang Arab, tanda untuk orang itu sudah sampai untuk cantik sangat-sangat. Tak ada orang lebih daripada dia. Kata apa? Orang itu kal-qamari. Ha? Macam apa? Orang di zaman lama itu yang cinta apa nama itu? Imru'un Qais itu atau Majnun Layla. Tahu Majnun Layla kan? Majnun Layla itu jalan dengan perempuan yang dia cinta. Faitu dia kata apa? Saya jalan bersama Al-Qamar. Maksud dia apa? Jalan dengan perempuan. Tetapi sebab perempuan dia cantik sangat, dia tak kata saya dia jalan dengan perempuan yang dia cantik. Dia kata apa? Jalan bersama Al-Qamar. Makna itu Al-Qamar untuk orang Arab tanda untuk apa? Cantik sangat. Tetapi Sayyidina Jabir dia kata Nabi SAW bukan macam qamar. Dia kata Nabi SAW lagi cantik daripada qamar. Sallallahu alaihi wasallam. Makna habis tak boleh, tak ada orang macam baginda sallallahu alaihi wasallam. Lagi cantik daripada al-qamar. Ya. Itu dia kata raaitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi lailatin idhiyan wa alayhi hullatun hamra'u faja'altu anzuru ilayhi wa ila ilayhi wa ila al-qamar. فَلَهُوَ عِنْدِي أَحْسَنُ مِنَ الْقَمَرِ صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. Kemudian hadis yang sebelum dia kata حَدَّثَنَا سُفْيَانُ بْنُ وَكِيعٍ حَدَّثَنَا حُمَيْدُ ابْنُ عَبْدِ الرَّحْمَنِ الرَّوَاسِي
عن زهير عن أبي إسحاق قال سألت رجل البراء بن عازب أكان وجه رسول الله صلى الله عليه وسلم مثل السيف؟ قال لا، بل مثل القمر. أي تو حديث لين داري بدا رواية سيدنا البراء بن عازب ورغ تانية سيدنا البراء بن عازب دي أكتا أكان وجه رسول الله أدكه مكا بجند صلى الله عليه وسلم ما تشم بدن السيف بدن. سيدنا البراء جواب أبا لا بكان ما تشم بدن تتبي ما تشم القمر ما تشم بلان مكا النبي صلى الله عليه وسلم ما تشم بلان. سيابا سيدنا البراء بن عازب سيدنا البراء بن عازب داري بداء الأنصار جوجا سيدنا البراء بن عازب ديا مسو دلم سموا ببرانان بجندا صلى الله عليه وسلم كمدين ديا مسو إسلام وقت ديا كتيل ديا مسو إسلام برسم آية ديا من إنجال أول سيدنا البراء ابن عازب دي أنا مديا البراء ابن عازب ابن الحارث ابن عدي البراء ابن عازب ابن الحارث ابن عدي سيدنا البراء ابن عازب دي دودو دلم المدينة كوميديان دي منينال دلم المدينة جوجا دي حاضر أنتو سموه ببرانين النبي صلى الله عليه وسلم دام ببرانين ين سلبه النبي صلى الله عليه وسلم سموه فتوحات كاتا دلم بس عرب فتوحات الإسلام يعني أدى دلم زمن خلفاء سيدنا أبو بكر وسيدنا عمر وسيدنا علي وسيدنا عثمان إتو دي أدى جوجا دلم سموه ببرانين إتو سنبقى دي منينال تهون تجبله دوا هجرة دي أدى دلم سموه ببرانين سيدنا البراء ابن عازب داري بدا صحابات ين أبا ين كوات سنت سجارة سيدنا البراء بن عازب يتو سجارة ينهيبات سنة دلم بوكو سيرة كلاو كتابات يا أنتو بوكو سيرة وقت عمر عمر سيدنا البراء بن عازب وقت ديام نينال لبن بلو أتو لبن بلوهن سبب علماء تسبب بربا لبن بلو بربا يتو تأتهو تتبي لبن بلوهن لبن بلوهن سيدنا البراء بن عازب من نينال أتو سنبان دلم الكوفة روايات سيدنا البراء ابن عازب سكت سنة أدا تجارتس لما حديث سهجة داري بدا النبي صلى الله عليه وسلم توتال روايات دي داري بدا النبي صلى الله عليه وسلم تجارتس لما حديث سهجة قرآن سنة سبب أبا سبب سيدنا البراء ابن عازب سموا وقته دي سبق دينان أبا ببرانان ما تشم كتب جاكبت دي سبق دينان ببرانان دي أدا ببرانان بانيا سموا ببرانان دي أدا سبب دي تأدى وقته أنتو أجر منوسيا تدا وقت untuk sambung hadis yang dia dengar daripada Nabi SAW. Selain Sayyidina Abu Hurairah, contohnya Sayyidina Abu Hurairah dia tak kerja dia apa? Ajar manusia. Sayyidina Abdullah bin Abbas kerja dia apa? Ajar manusia. Sayyidina Abdullah bin Umar kerja dia ajar manusia. Sebab itu riwayat mereka itu banyak sangat daripada Nabi SAW. Sebab tak ada kerja lain. Tapi Sayyidina Bara bin Azib dia tengok dengar ada satu peperangan dia masuk terus. Dia nak meninggal apa? Syahid. Waktu semua sahabat Nabi SAW kita tengok sahabat Nabi SAW dua kumpulan macam tu. Satu kumpulan dia suka apa? Berperanang banyak. Macam Sayyidina Khalid bin Al-Walid. Sayyidina Khalid bin Al-Walid dia tak gagal dalam satu berperanang. Kalau Sayyidina Khalid sudah masuk satu berperanang, mesti berperanang itu menang. Waktu dia kafir, waktu dia Islam. Semua berperanang yang Sayyidina Khalid sudah masuk, semua berperanang itu dia menang. Sebab itu kata apa? Saifullahil Maslul. Saifullahil Maslul. Badan Tuhan. Yang sang tajam. Kalau buku satu orang habis kepala dia sudah daripada sekali saja dia tak mau cuba yang habis sekali sudah habis sudah mati. Sayyidina Khalid bin Al-Walid itu orang yang hebat sangat. Sayyidina Khalid bin Al-Walid meninggal macam mana? Meninggal dalam rumah dia. Sebab itu dia sebelum dia meninggal dia menangis. Kawan dia dan keluarga dia yang ada tiket daripada dia, kenapa kamu menangis? Dia kata dalam badan saya tak ada satu tempat yang selamat. Semua badan saya itu ada luka, tanda untuk bana, tanda untuk badan, tanda untuk ada luka dalam badan saya banyak sangat. Tetapi sekarang saya tidur macam unta tidur. Saya mati macam unta mati. Makna apa? Dia mahu apa? Dia mahu mati dalam berperanan. Tetapi sebab dia mati biasa dalam rumah dia sedih, dia tak mahu. Dia mahu mati syahid. Waitu Allah Subhanahu wa taala. Itu apa?
pilihan Allah SWT. Ada satu orang kali pertama masuk untuk berperanang mati terus. Orang yang duduk, dia baru kahwin daripada sahabat Nabi SAW. Selepas itu awal dia baru kahwin. Selepas itu dia dengar apa? Dia dengar Nabi SAW panggil manusia untuk berperanang Badr. Dia keluar terus, tak mandi. Dia tak mandi, tak ambil mandi wajib. Dia keluar terus. Masuk berperanang mati dalam berperanang itu. Itu apa? Ghasilul malaika. Nama dia apa? Malaikat bagi mandi untuk dia. Siapa? Tahu tak? Siapa nama dia apa? Sayyidina? Sayyidina Hamzala. Ghasilul malaika. Ada orang lain macam Sayyidina Khalid bin Walid. Semua umur dia berperanang. Dia tak berhenti. Keluar dari berperanang masuk lagi. Satu lagi. Berperanang masuk satu lagi. Batu akhir dia mati macam mana? Tidur atas apa? Tidur atas katil. Sebab itu Nabi SAW kata apa? Man lam yujahid wa lam yuhadith nafsahu bil jihad mata ala syu'batin minan nifaq. Orang yang tak buat jihad dan dia tak berjakab dalam diri atau diri dia mahu buat jihad, orang itu meninggal dalam keadaan munafiq. Wal'iyazu billah. Makna itu walau kita dalam zaman kita sekarang tak ada jihad atau tak ada berperanang, tetapi kita mesti dalam hati kita kata apa? Kalau ada jihad, kita masuk. Untuk apa? Nanti kalau kita mati, insyaAllah, kita ambil bahala dengan niat kita, walau kita tak buat. Sebab itu Sayyidina Khalid bin Walid, dia sudah dapat bahala syahid. Walau dia tak meninggal syahid. Sebab apa? Sebab dia mahu itu. Dia mahu itu. Allah SWT bagi bahala, insyaAllah. Allah lagi mulia daripada apa nama, tak bagi untuk orang yang semua umur dia buat jihad, Allah tak bagi untuk dia. Allah SWT mesti bagi untuk dia. Walau sikit, Allah bagi. Ha? Yaitu sini dia kata apa? Sayyidina Al-Bara ibn Azib itu dia kata satu orang tanya dia selepas Nabi SAW meninggal. Makna orang itu daripada apa? Daripada tabi'in. Daripada tabi'in. Makna dia tak jumpa Nabi SAW. Sebab dia tanya, Sayyidina Al-Bara macam mana muka Nabi. Makna itu dia tak nampak. Makna itu dia apa? Dia tabi'in, bukan sahabat. Faitu dia kata akana wajha Rasulillahi misla saif. Adakah muka Rasulullah SAW macam badan? Dia kata Sayyidina Barak jawab untuk dia, salah, itu salah, bukan. La, bal kana mithla al-qamar. Muka Nabi SAW macam bulan. Apa makna itu? Ada beza juga di antara ulama dengan maksud kalimah as-saif dan maksud kalimah al-qamar itu. Ada ulama kata al-qamar, kita tengok al-qamar itu apa? Bulat kan? As-saif itu macam mana? Panjang. Betul tak? Panjang. Faitu orang itu tanya Sayyidina Al-Bara, adakah muka Rasulullah panjang atau bulat? Dia kata la, muka Nabi SAW bulat. Faham itu tak? Tak faham. Nak tidur. Berapa orang nak tidur sini? Katakan. Orang yang tidur nak katakan. Perempuan tak tidur lagi. Alhamdulillah. Perempuan rajin sikit. Okey. Ulang lagi. Badan macam mana? Panjang kan? Kita sekarang dalam dunia ini semua kita tengok manusia berbeza kan? Muka berbeza. Ada muka yang bulat, ada muka panjang sikit kan? Betul tak? Betul tak? Itu ada orang macam tu biasa. Allah mencipta kita berbeza, tak sama. Ha? Itu Sayyidina, orang itu tanya Sayyidina Al-Bara. Nabi SAW, muka Nabi SAW macam mana? Macam badan, makna panjang? Atau macam badan, macam bulat, makna apa? Makna bulat. Dia Sayyidina Al-Bara kata untuk dia, itu apa? Nabi SAW, muka Nabi SAW macam apa? Macam bulan. Makna apa? Makna bulat. Alas, itu makna yang pertama yang ulama kata. Ada makna yang dua, dia kata maksud itu badan itu buat daripada apa? Silver, bukan besi. Daripada silver. Besi itu kalau apa? Atau mungkin yang apa? Besi warna silver. Sebab itu kalau dia mai deban cahaya atau matahari, tengok ada apa? Ada cahaya keluar. Faitu dia kata, maksud dia, adakah muka Nabi SAW juga kalau kita tengok untuk badan, kita tengok rasa apa terus? Kita rasa apa nama, hebat sikit. Sebab itu alat berperanang kan? Baitu kalau mungkin kata apa, ta'bir lain atau ayat lain, muka atau apa nama badan itu badan yang mungkin orang ramai takut macam pisau. Kalau orang tengok pasal pisau mesti takut kan? Sebab apa? Sebab mungkin
sakit, mungkin apa-apa macam tu. Itu orang yang tanya itu, adakah kalau kita tengok muka Nabi SAW, kita rasa apa? Rasa sakit? Rasa takut? Atau apa? Itu dia kata bukan macam tu. Kalau kita tengok untuk bulan, rasa apa? Senang hati kan? Orang ramai di negara Arab, saya juga macam tu waktu saya di sana di Mesir. Saya bi tepi laut, saya di Askandaria, Roma saya tepi laut. Waktu malam, buku mungkin 12 macam tu, saya daripada tingkat boleh tengok untuk laut terus. Daripada tingkat rumah saya boleh tengok laut terus. Sebab itu buku 12 atau buku 11 macam tu, buat apa? Buat teh, syai, batu duduk dalam apa? Duduk tibi apa atau tingkat daripada tingkat tu. Tengok apa? Tengok laut, tak tengok orang lain. Sebab itu atas saya ada apa? Bulan, sebab saya tingkat yang paling tinggi. Tingkat 15, tak ada orang atas saya. Roma kita tak ada tingkat atas kita. Itu kita, Roma kita atau daripada kalau keluar daripada apa nama tingkat itu habis, tak ada apa-apa atas kita. Langit terus. Itu kita tengok atas ada apa? Bulan, depan kita ada laut. Senang sangat, ya Allah, sedap sangat tu. Itu sahabat, orang itu tanya itu, maksud dia itu. Kalau kita tengok muka Nabi SAW, macam kita tengok badan, makna kita takut, atau macam kita tengok bulan, makna kita senang hati. Itu maksud dia. Itu perkataan yang dua untuk ulama. Faitu Sayyidina apa nama Sayyidina Al-Bara ibn Azib kata untuk dia salah. Kalau kita tengok muka Nabi SAW, kita tengok apa? Senang hati. Kalau orang macam hadis yang lain yang kata, kalau ada orang tension atau marah, awal dia tengok muka Nabi SAW, marah itu sudah hilang sendiri, terus sudah hilang. Sudah hilang sebab apa? Sebab muka Nabi SAW. Sebab cahaya yang keluar daripada muka baginda SAW. Faitu dia kata sini, dia kata, dia tanya Sayyidina Al-Bara, akana wajha Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam mislas saif, adakah muka Nabi SAW itu keras? Kadang-kadang kita tengok manusia, dia jalan macam mana? Satu-satu-satu kan? Kata orang Malaysia kata satu-satu kan? Satu-satu-satu. Ini dia jalan macam tu. Kalau kita nak lawan sikit dengan dia, dia tak mahu gelak sikit, dia tak mahu senyum, dia jalan marah dulu macam tu. Ada orang lain, awak kita tengok muka dia, kita senyum terus. Walau dia tak bercakap apa-apa, tengok muka dia, kita senyum terus. Muka dia senang, muka dia cantik. Itu yang maksud orang itu, yang tanya Sayyidina Al-Bara itu. Rasulullah macam mana? Sebab dia tak kenal, dia tak jumpa Nabi SAW, dia orang tabi'in. Sebab itu dia tak tahu, tak tahu Nabi SAW. Dia dengar Nabi itu Rasul, Nabi itu orang yang hebat, Nabi itu orang ini. Sebab itu dia tanya Sayyidina Barak, macam mana Rasulullah itu? Kalau kita tengok muka Nabi itu, kita rasa apa? Rasa takut ke atau kita rasa senang, rasa suka, rasa apa? Sebab itu dia kata, lah, itu. Kalau orang duduk dengan Nabi SAW atau jumpa Nabi SAW atau tengok muka Nabi SAW, tak takut daripada baginda SAW. Tetapi rasa apa? Muka dia macam Al-Qamar. Macam cantik. Macam senang. Nabi SAW dia kata dalam hadis lain, Nabi SAW kalau duduk bersama mereka, kemudian ada orang keluar negara masuk, tak kenal mana Nabi SAW. Itu tanda apa? Nabi SAW kalau duduk bersama mereka, sama dengan mereka. Tengok apa yang mereka buat, Nabi SAW buat juga. Nabi SAW dia kata, saya Rasulullah tak boleh, mesti kamu semua khidmat saya, kamu buat makan itu. Nabi tak buat itu. Tapi Nabi kalau mereka nak masak makan, Nabi SAW bangun, tolong mereka. Masak sekali. Kalau Nabi mereka buat makanan, Nabi SAW bangun. Daripada juga adat atau akhlak Nabi SAW, tak ada orang angkat barang Nabi SAW. Tak ada orang angkat barang Nabi. Dia angkat barang sendiri. Dia angkat barang sendiri. Ada apa-apa Nabi SAW bawa, Nabi SAW yang angkat. Kecuali Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud sahaja. Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud itu yang nama masyhur untuk dia, hamilun na'laini wal wisada. Hamilun na'lain, an-na'lain makna stuki apa nama kasuk Nabi SAW. Wal wisada itu bantal Nabi SAW. Kalau Nabi SAW jalan, makna itu Nabi sudah pakai kasuk, tengok Sayyidina Abdullah ibn Mas'ud bawa apa? Bantal. Kalau Nabi SAW duduk bagi kuliah, Nabi SAW daripada adat Nabi SAW. Kalau duduk mesti belakang Nabi SAW ada apa? Ada bantal. Itu Nabi SAW. Kalau Nabi SAW duduk, dia tengok ada apa? Nabi SAW guna bantal. Atau Nabi SAW tidur, guna bantal. Kasuk Sayyidina Nabi SAW dengan siapa? Dengan Sayyidina Abdullah bin Mas'ud. Bagai macam mana Sayyidina Abdullah bin Mas'ud? Masuk dalam tangan dia. Masuk sini. Tangan. Itu sahaja, Sayyidina Abdullah bin Mas'ud sahaja yang angkat barang Nabi SAW. Selain itu tak ada orang angkat barang Nabi SAW. Itu apa? Itu tanda untuk Nabi SAW. Waktu juga waktu berperang Al-Ahzab.
waktu kita bercakap dalam as-sirah, waktu berenang lahza, waktu mereka nak buka apa nama itu al-khandaq itu, Nabi SAW kerja bersama mereka. Nabi tak kata saya ketua, saya rais ini, saya Rasulullah, kamu kerja. Nabi tak kata itu. Nabi turun. Nabi SAW mereka lebar sangat. Kata Rasulullah, kita lebar, semua orang sudah apa ikat satu batu atas burud. Kemudian bi untuk Nabi SAW, kita lebar Rasulullah. Nabi SAW buka, tengok mereka, tengok Nabi SAW sudah ikat dua batu. Makna Nabi SAW lagi lebar daripada mereka itu. Tapi Nabi tak berjakab. Nabi tak berjakab. Itu tanda untuk apa? Nabi SAW macam mereka. Kalau orang tengok, sampai juga ada satu orang, ada satu riwayat, orang daripada Al-Arab. Kita sudah tahu sebelum itu makna Al-Arab, orang yang mai daripada kampung. Dia baru mai. Dia tak kenal Nabi SAW, tak tahu. Sebab itu dia masuk untuk masjid, dia tengok ada orang ramai duduk. Dia kata, ayyukum Muhammad? Siapa daripada kamu Muhammad? Itu tanda apa? Tanda, tak ada tanda untuk Nabi SAW. Makna Nabi SAW tak duduk dalam satu tempat itu khusus untuk Nabi, orang yang lain semua tak ada macam tu. Nabi duduk haisun tahabihin majlis. Contohnya, kalau Nabi SAW masuk masjid, kemudian tengok ada satu kumpulan. Nabi SAW duduk mana? Tempat yang kosong. Nabi tak kata untuk mereka, ha, bagun, bagun, bagun semua, buat ni tempat khusus untuk Nabi, tak buat itu. Nabi duduk tempat yang habis. Mana kalau ada tempat kosong, Nabi duduk dalam tempat itu. Sebab itu orang itu waktu masuk, dia tanya, siapa daripada kamu Muhammad? Nabi kata saya. Nabi kata saya. Mana itu apa? Mana itu tak ada tanda untuk baginda SAW. Senang. Nabi SAW duduk di antara manusia, senang. Tak ada takabur itu. Dia kata, ni saya, ni orang ni. Tak ada itu. Nabi tolong. Angkat barang. Nabi SAW, sampai Nabi SAW kadang-kadang Nabi SAW pergi untuk apa? As-suq itu, basar. Tengok satu perempuan tua ada barang, beli barang itu. Nabi SAW angkat barang itu. Sampai waktu Nabi SAW awal bi'sa, Nabi SAW buat itu dengan satu perempuan. Nabi SAW baru, Nabi baru, tak ada orang kenal, ramai. Itu Nabi SAW waktu itu di Makkah. Nabi buat itu dengan satu perempuan tua. Selepas Nabi buat itu, hantar perempuan sampai rumah dengan barang itu semua yang dia beli, makanan itu semua. Perempuan itu nak bagi hadiah untuk dia. Kata apa? Saya nak bagi untuk kamu satu nasihat. Apa nasihat itu? Ada satu orang baru dalam negara kita ini. Kata dia Rasul, jangan kamu ikut dia sebab dia tipu. Kemudian dia kata, makcik, kamu tahu siapa orang itu? Dia kata, tak tahu. Dia kata, itu saya. Awal Nabi SAW kata gitu. Asyadu an la ilaha illallah wa annaka Rasulullah. Terus. Akhlak. Akhlak baginda SAW. Faitu dia kata sini, Sayyidina orang itu tanya Sayyidina Bara, akana Rasulullah misla saif? Adakah Rasulullah itu orang yang kasar? Muka dia yang keras? Muka itu. Sampai kita tengok sekarang orang Wahabi itu. Kalau kita tengok muka dia, apa susah sangat kita tengok orang Wahabi itu senyum. Betul, itu biasa tengok orang Wahabi itu macam tu. Kemudian kalau tanya dia, kenapa kamu tak senyum? Dia kata apa? Maka Rasulullah mihzaran. Nabi SAW tak banyak kali Nabi SAW gelak. Tetapi maksud itu, gelak itu yang Nabi SAW tak gelak, gelak yang dengan kuat sangat, yang dengan suara itu. Yang Nabi SAW kata, inna dahika kathratul dahik tumitul qalb. Kalau orang gelak banyak, hati dia mati. Maksud itu bukan senyum. Maksud dia apa? Orang yang gelak dengan suara kuat. Ha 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 itu. Nabi SAW tak buat itu. Kurang sangat Nabi buat itu. Sebab apa? Kalau orang biasa buat macam tu, hati dia mati. Tetapi dia kata, ada satu hadis lain, julla dahqihi tabassum. Yang banyak daripada gelak Nabi SAW, senyum saja. Kalau Nabi SAW serunuh sangat, dia senyum sampai gerham Nabi SAW sudah jelas. Atau orang yang depan Nabi SAW sudah tengok untuk apa? Untuk gerham. Kata gerham kan? Gerham Nabi SAW. Gigi itu yang belakang itu. Tetapi kalau biasa, orang bercakap biasa, Nabi senyum saja, senyum apa? Depan saja saya tengok. Macam tu. Faham tak? Itu Nabi, orang yang apa? Sini, orang tanya Sayyidina Al-Bara, Rasulullah itu macam mana? Dia kata Rasulullah itu orang yang senang. Orang yang muda, muka dia yang cantik, muka dia kalau orang tengok, dia serunuk sangat, dia suka sangat, macam tu. Hadis yang 11. Haddathana Abu Dawud al-Masahifi Sulaiman ibn Salim haddathana al-Nadr ibn Shumail an Salih ibn Abi al-Akhdar an ibn Shihab an Abi Salamata عن أبي هريرة رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم أبيض كأنما سيغ من فضة رجل الشعر
sallallahu alaihi wasallam. Sini ada dalam buku antum ada ada sanad itu atau tak ada? Dia tak ada. Dia tulis hadis terus. Ah, itu masalah Malaysia. Itu dia sini dia kata satu faedah kita nak berhenti dalam itu, satu faedah dalam sanad itu, dia kata Abu Dawud Al-Masahifi. Al-Masahifi itu makna apa? Dia kerja dalam mushaf. Dia buat mushaf Quran. Sebab itu kata apa? Al-Masahifi itu makna dia kerja dia itu. Kerja dia buat apa? Buat Quran. Buat mushaf baru. Ha? Sebab itu kata apa? Al-Masahifi. Ha? Itu nisbah untuk dia. Tetapi nama dia apa? Nama dia Sulaiman ibn Salim. Nama dia Sulaiman ibn Salim. Kemudian dia kata, haddasana ini sampai Abu Hurairah. Abu Hurairah sahabat yang masyhur, kita semua tahu. Orang yang paling banyak riwayat daripada Nabi SAW, Sayyidina Abu Hurairah. Lebih daripada 5,000 hadis. Riwayat Sayyidina Abu Hurairah daripada Nabi SAW. Sayyidina Abu Hurairah, walau orang yang masyhur sangat di antara sahabat Nabi SAW, tetapi nama dia orang tak kenal. Kenapa nama dia orang tak kenal? Sebab Sayyidina Abu Hurairah bukan orang daripada Al-Madinah atau orang daripada Quraisy. Tetapi asal dia daripada Al-Yaman, daripada kabila nama Sadus. Sayyidina Abu Hurairah, nama yang masyhur atau yang mereka sudah tiket daripada nama yang betul, Abdullah atau Abdurrahman. Abdullah atau Abdurrahman ibn Sakhr al-Sadusi. Sayyidina Abdullah atau Abdurrahman ibn Sakhr al-Sadusi. Sayyidina Abu Hurairah, dia masuk Islam tahun apa? Tahun 7 Hijrah. Tahun 7 Hijrah dia baru masuk Islam. Baru datang daripada apa? Daripada Yaman masuk Islam. Ada ulama lain kata dia sudah masuk Islam waktu dia dalam Yaman. Tetapi dia tak boleh datang untuk Nabi SAW. Bila dia boleh datang? Tahun 7 Hijrah. Tetapi dia sudah masuk Islam lama. Waktu Nabi SAW dalam Makkah dia ada, dia masuk Islam. Tetapi dia duduk dalam apa? Dalam negara dia. Mungkin ada kerja, mungkin ada apa-apa hal yang dia tak boleh pergi untuk Al-Madinah. Sebab itu dia tak pergi. Bila dia pergi? Dia pergi apa? Tahun 7 Hijrah. Selepas dia sampai untuk Nabi SAW, dia duduk bersama Nabi SAW. Sampai Nabi SAW meninggal. Dia tak pergi mana-mana lain, tempat yang lain. Dia tak kahwin, tak kerja, tak apa-apa lain. Tak buat apa-apa lain. Duduk dengan Nabi SAW. Duduk dalam masjid Nabi SAW. Satu tempat Nabi SAW buat khusus untuk orang yang fakir. Nama tempat itu apa? Ahlus Suffa. Atau tempat As-Suffa itu. Tempat As-Suffa itu, Nabi SAW buat tempat itu khusus untuk mereka yang fakir. Kalau nak tidur, tidur dalam tempat itu. Nak makan, makan dalam tempat itu. Macam tu. Itu Sayyidina Abu Hurairah, kalau Nabi SAW keluar daripada pintu, Sayyidina Abu Hurairah lari terus duduk bersama Nabi SAW. Kalau Nabi SAW nak masuk rumah dia, dia balik lagi untuk mana? Untuk As-Suffa. Tak ada kerja lain. Kecuali dia jumpa Nabi SAW, belajar dengan Nabi SAW, hafaz hadis daripada Nabi SAW. Ada satu hari Sayyidina Abu Hurairah kata, ya Rasulullah, saya orang apa? Cepat saya lupa. Kalau saya dengar satu hadis daripada Nabi SAW, awal saya keluar daripada pintu habis, sudah lari daripada kepala. Buat apa dalam masalah itu? Nabi SAW kata untuk dia, ibsit ridaak. Buka baju. Kalau kita duduk macam antum duduk sekarang, baju tutup kan. Nabi kata untuk dia, buka hadapan kamu. Lepas itu dia buka baju di hadapan dia, bukan buka makna buka. Buka makna buat daban kamu, baju daban kamu. Dia buka itu daban dia, selepas itu dia apa? Nabi SAW sudah bercakap, hadis banyak. Nabi SAW bercakap, sebab itu Nabi kata untuk dia apa? Tutup balik. Dia tutup, dia kata selepas Nabi buat itu, ma nasitu hadisan qat. Tak ada walau satu hadis saya lupa. Sampai ada satu mereka nak buat ujian untuk Nabi SAW, untuk Sayyidina Abu Hurairah. Selepas Nabi SAW meninggal, mereka tengok Sayyidina Abu Hurairah itu ada banyak hadis riwayat. Dia kata nak buat ujian untuk dia. Ujian itu buat apa? Dia ambil 1,000 hadis daripada riwayat dia. Kemudian tukar hadis itu. Makna campur sana matni ini dengan matni ini dengan ini, campur buat dua bahagian. Contohnya kalau ada contohnya macam hadis yang sini itu, dia kata ka'annama sigha min fidda rajul ash-sha'. Dia ambil bahagian yang deban sahaja. Ka'annama sigha min fidda. Sebab itu masuk dengan hadis lain. Kemudian hadis yang lain itu masuk dengan hadis ini, macam tu. Kemudian duduk dengan mereka apa, buat 1,000 itu bahagian dengan orang yang ada. Awal Sayyidina Abu Hurairah duduk, mereka itu apa? Nak kata apa? Ya Imam, ya sahabat Nabi, saya nak tanya kamu. Silakan. Ada satu hadis kata ni. Macam mana itu? Betul ke atau salah? Kemudian Sayyidina Abu Hurairah tak jawab. Dengar orang lain?
Dengar semua. Kemudian dia kata lah, hadis kamu salah. Hadis kamu yang betul macam ni. Hadis ini yang betul macam ni. Hadis ini yang kamu, 1000 hadis dia sudah apa? Sudah balik lagi untuk betul. Balik lagi. Itu tanda untuk apa? Hafazan Sayyidina Abu Hurairah yang apa? Tak boleh lupa. Habis. Itu barakah doa Nabi SAW. Awal dia datang, dia lupa sebab. Sebab Nabi SAW buat itu untuk dia, dia habis. Dia apa? Dia tak boleh lupa untuk berkataan Nabi SAW. Dia kata, kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam abyad, putih. Tetapi bukan putih sangat, putih macam kita bercakap sebelum itu, putih tetapi apa, masuk sekali dengan apa, merah sikit dalam muka Nabi SAW. Bukan putih sangat macam orang putih yang kita tengok, putih itu macam tak ada darah. Tetapi Nabi SAW putih tetapi ada apa, merah sikit dalam muka Nabi SAW. Kana rasulullah sallallahu alaihi wasallam abyad ka'annama sigha min fidda. Kanama sigha min fidda, tahu silver itu, tengok putih silver itu putih sangat. Putih sangat itu makna apa? Kadang-kadang kita tengok satu orang, muka dia atau kulit dia ada lubang sikit, kan? Atau ada apa nama itu, kata apa yang hitam itu, kata apa dalam bahasa Malaysia? Ha? Jaruk wala apa? Kata apa dalam bahasa Malaysia? Kadang-kadang orang muka dia ada macam, ha? Ah ya, yang itik itu. Itu apa nama apa? Itik apa? Kata apa? Jerawat. Ah itu. Orang macam tu. Ada orang macam tu, muka dia tengok muka dia cantik, tetapi masalah dia apa? Masalah itu sahaja. Ada itu. Kalau itu tak ada, ah dia lagi cantik. Nabi SAW muka dia tak ada apa-apa. Yang kacau putih Nabi SAW. Makna maksud dia putih ya. Tak ada apa-apa yang kacau. Walau sikit sahaja hitam atau sikit apa jarawat itu tak ada. Butik. Nama apa jarawat kan? Ah okey. Baik, alhamdulillah. Sudah tahu satu kalimah. Okey. Rajila syar. Rajila itu macam kita sudah syarah sebelum itu. Rajila syar makna rambut Nabi SAW bukan aj'ad macam kita bercakap sebelum itu. Aj'ad itu makna macam apa? Rambut orang Afrika itu yang apa, kata apa? Keritik. Ah, bukan macam keritik. Atau lurus apa? Keritik. Tak masalah. Yang penting tahu. Bukan rambut Nabi SAW. Bukan rambut macam orang Afrika itu yang apa? Keritik. Atau dan bukan rambut yang macam rambut antum atau rambut orang Malaysia itu yang lurus itu. Tetapi apa? Sederhana. Di antara ini dan ini. Itu yang maksud apa? Rajil al-sha'r. Juga yang ada satu makna lagi untuk rajil al-sha'r itu makna rambut Nabi SAW tebal. Kadang-kadang kita tengok satu orang, rambut sini banyak sangat. Itu ramai sangat saya tengok di Malaysia. Dia pakai kufiya. Itu tengok sini, tebal. Saya ingat, Masya Allah, orang itu rambut semua tebal. Tiba-tiba dia tengok, dia buka kufiya, tengok kursung sini. Ya Allah, terkejut ni. Tetapi Nabi SAW semua sama. Atas macam apa? Macam tibi, macam belakang semua sama. Rajil al-sha'r. Rambut Nabi SAW banyak. Dalam semua kepala dia ada. Sallallahu alaihi wasallam. Hadis yang 12. Dia kata, haddathana Qutaybah ibn Sa'id qal, ana al-Layth ibn Sa'd an ibn Zubair. Ana itu makna anba'ana. Itu daripada alfaz tahammul hadis. Bermakna kita ada haddasana, ada anba'ana, ada sami'tu, ada qala, ada an. Banyak lafaz untuk tahammul hadis. Makna untuk kita ambil hadis daripada syekh kita. Daripada lafaz itu anba'ana. Kalau dia tulis dalam sanad, dia tak tulis anba'ana semua. Dia tulis apa? Ana sahaja. Alif nun alif. Itu dia kata, haddasana Qutaybah ibn Sa'id qala anba'ana Al-Layth ibn Sa'd an Abi Zubair an Jabir ibn Abdillah أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عرض علي الأنبياء فإذا موسى عليه السلام ضرب من الرجال كأنه من رجال شنوءة ورأيت عيسى بن مريم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها عروة بن مسعود ورأيت إبراهيم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها صاحبكم يعني نفسه ورأيت جبريل عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها دحية أو دحية
حديث يعني سيدنا روايات سيدنا جابر بن عبد الله. وسيدنا جابر بن عبد الله سيدنا جابر بن عبد الله أي ديا من إنجال وقت ديا دلم ببرانان أحد أي ديا سيدنا عبد الله بن حرام من إنجال وقت ببرانان أحد تنجال أنتو ديا سميلان أدي بردي برمبوان سموا برمبوان ستول لكي سهجة دنجان أبا سميلان برمبوان سيدنا جابر إتو فإتو سيدنا جابر ديا سموا أدي بردي ديا برمبوان سموا أورا مودة فإتو سيدنا جابر نا كوين كوين أبا ديا ستو هري سودا بكاي أبا إناي إتو سموا ديا سودا بكاي نبي صلى الله عليه وسلم تنجو ديا تندا ديا أنتو سودا كوين نبي تانية ديا كمو سودا كوين يا كتانا سودا كوين يا رسول الله ديا كتا كمو كوين أبا بكرا أم سيبا أنا دارا أتاو برومبان أبا yang sudah kawin kata apa dalam bahasa Malaysia jantan bukan jantan apa kata apa janda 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 okay tak apa itu itu kamu dia kata untuk Nabi kamu sudah kawin berumban yang anak dara atau berumban yang sudah kawin dia kata Rasulullah berumban sudah kawin berumban tua Nabi kata kenapa kamu orang muda? Kenapa kamu kawin orang tua? Dia kata sebab adik-beradik semua perempuan kecil, semua orang muda. Kalau saya kawin orang muda, nanti apa? Menggadu. Saya tak mahu itu. Saya nak perempuan yang jaga untuk adik-beradik saya. Sebab itu dia kawin apa? Dia buat dia korban untuk adik-beradik dia. Dia kawin perempuan yang tua untuk jaga adik-beradik dia. Sebab apa? Ayah dia sudah meninggal waktu apa? Waktu apa nama? Waktu Uhud. وسيدنا سيدنا عبد الله بن حرام اي ديا اوراغ يان ابا كاكي ديا ادا ساتو كاكي لغي بند داري بدا ساتو كاكي ايتو ديا جالان يان ماتشام تو ايتو سيدنا جابر وقت ديا انا مسو ببرانان احد النبي صلى الله عليه وسلم كتا تعبولي كمو مسو سبب كمو ساكت ديا كتا رسول الله سيانا مسو شرقا دينان كاكي اني يان ساكت تو Nabi SAW tengok dia, dia betul-betul dia nak masuk berberanang. Sebab itu Nabi SAW tak boleh buat apa-apa untuk dia. Nabi terima dia. Masuk untuk berberanang. Kemudian dia meninggal dalam berberanang itu. Berberanang Uhud. Sayyidina Jabir, Sayyidina Abdullah ibn Haram. Ayah Sayyidina Jabir ibn Abdullah. Itu Sayyidina Jabir ibn Abdullah. Itu riwayat hadis itu dia kata. Anna Rasulullah SAW bahawasannya Rasulullah SAW bersabda. Urida alaiya al-anbiya. Urida makna saya sudah tengok untuk semua Nabi-Nabi. ويتو علماء كتا بلا نبي صلى الله عليه وسلم سودتين قسم ونبي وقت الإسراء والمعراج أتوا هذا ستو بركتا لا ينتو علماء دي كتا وقت من بي النبي تنقو سموا نبي ده وقت أبا وقت النبي صلى الله عليه وسلم من بي دلام كاد أنت دوريا فيتو دي كتا عرض علي الأنبياء فإذا موسى عليه السلام ضرب من الرجال سيدنا موسى عليه السلام يتو أرغيا للكي كوات وراه ينكوت للاكي كوات هبات يعني هبات مقصود النبي صلى الله عليه وسلم كأنه من رجال شنوءة ما تم للاكي ينأدى دلم شنوءة شنوءة إتو نما قنبلان أتو نما كمبون سموا كمبون إتو للاكي ينأدى سموا دلم كمبون إتو سموا وراه تنجي وراه ينبسار بدن ديا هبات بدن بسار إتو فإتو النبي صلى الله عليه وسلم كتب بدن سيدنا موسى ما تم dari pada badan apa orang itu orang yang dari pada syanua itu makna maksud apa macam orang yang apa tinggi sayyidina Musa alaihi salam wa raaitu Isa ibn Maryam alaihi salam dan saya tengok untuk sayyidina Isa ibn Maryam kemudian fa idza aqrabu man raaitu bihi shabahan Urwah ibn Mas'ud orang yang paling dekat daripada muka sayyidina Isa itu sayyidina Urwah ibn Mas'ud sayyidina Urwah ibn Mas'ud daripada sahabat Nabi SAW وراغ داري بدا صاحب النبي صلى الله عليه وسلم نما دي عروة ابن مسعود موكا دي تكاسا قد داري بدا سيدنا عيسى ابن مريم جوجا آخر الزمان وقت سيدنا عيسى ترون ترون دلم موكا سيبا سيدنا عروة ابن مسعود النبي صلى الله عليه وسلم كتايتو نانتي آخر الزمان وقت سيدنا عيسى ترون دي أنترى مريكا ترون دلم موكا سيدنا عروة ابن مسعود فيتو دي كتا ورأيت عيسى ابن مريم عليه السلام فإذا أقرب من رأيت به شبها عروة ابن مسعود ورأي موكا دي تكدر بدا سيدنا عيسى إتو أدنا عروة بن مسعود ورأيت إبراهيم عليه السلام دان سيسودة تنغو أنتو سيدنا إبراهيم فإذا أقرب من رأيت به شبها صاحبكم ورأي بلين تكدر بدا دي إتو كوان كمو معنى مقصود دي النبي صلى الله عليه وسلم يعني نفسه مقصود دي ديري معنى النبي صلى الله عليه وسلم موكا النبي صلى الله عليه وسلم لقي تكدر بدا سيدنا إبراهيم وإتو سيدنا إبراهيم توان دي Itu Nabi SAW ambil banyak daripada sifat Sayyidina Ibrahim.
ورأيت جبريل. Dan saya sudah tengok untuk Jibril alaihi salam. فإذا أقرب من رأيت به شبها دحية الكلبي. Orang yang paling dekat, muka dia dekat daripada Sayyidina Jibril, itu Dihya Al-Kalbi. Sayyidina Jibril, nak beli atau nak habis dua hadis yang ada itu? Nak habis, ya? Nak beli? Nak habis? Baik. Itu Sayyidina Jibril, bi untuk Nabi SAW atau turun, waktu Jibril turun atas Nabi SAW, ada banyak jenis. Kadang-kadang Nabi SAW tak tengok Sayyidina Jibril, tak nampak dia. Tetapi Nabi SAW merasa berat. Rasa berat sampai Sayyidah Aisyah kata air bulu Nabi SAW keluar dalam musim sujud. Musim sujud itu di negara Arab mungkin sudah sampai untuk 6 atau 2 atau 4. Kadang-kadang mungkin sampai untuk yang kalau baling rendah ya mungkin 1 macam tu. Sujud sangat. Tetapi kalau Sayyidina Jibril turun atas Nabi SAW, waktu musim itu sujud, air bulu Nabi SAW keluar. Makna apa? Berat sangat. Sampai juga ada satu orang lain, ada satu hari Nabi SAW duduk bersama dia, satu orang sahabat Nabi SAW. Nabi duduk bersama dia, kaki Nabi SAW atas kaki dia. Atau lutut Nabi SAW. Lutut Nabi SAW atas orang itu duduk apa? Bersila, wala kata apa? Bersila. Nabi SAW letak lutut Nabi SAW atas kaki orang itu. Selepas itu, waktu Nabi SAW dalam keadaan itu, Sayyidina Jibril turun. Orang itu dia kata rasa macam kaki dia sudah bata. Daripada tanda untuk apa? Untuk berat sangat. Nabi SAW waktu itu, Nabi SAW berat sangat. Tetapi waktu itu, Nabi SAW tak tengok Sayyidina Jibril. Nabi SAW rasa Sayyidina Jibril turun atas dia. Selepas itu dia apa? Selepas Sayyidina Jibril balik, dia sudah tahu wahyu itu atau sudah tahu Quran. Ada itu satu keadaan. Ada satu keadaan lain, Nabi SAW dengar macam jarjarat al-jaras. Jarjarat al-jaras itu makna kalau kita ada bisi, tahu bisi panjang itu, macam yang kita ikat beskel atau ikat apa nama apa itu? Yang biji dengan biji. Rantai. Itu. Itu yang besar, itu yang berat sangat. Kalau orang tolak, kita dengar macam apa? Tik-tik-tik-tik-tik-tik-tik-tik itu kan? Itu kata apa? Itu Nabi SAW dengar macam suara itu. Nabi SAW tak tengok juga. Tak tengok orang. Tapi Nabi dengar itu saja. Tengok suara itu. Tik-tik-tik-tik-tik-tik itu. Selepas habis suara itu, Nabi SAW sudah tahu wahy. Itu juga daripada contoh atau keadaan yang Sayyidina Jibril datang untuk dia. Ada satu keadaan lagi. Sayyidina Jibril mai untuk Nabi SAW dalam gambar orang biasa. Manusia. Orang itu siapa? Sayyidina Dihya Al-Kalbi. Sayyidina Dihya Al-Kalbi. Sayyidina Dihya itu daripada sahabat Nabi SAW. Orang cantik sangat. Sayyidina Dihya itu daripada orang yang cantik sangat. Kalau Sayyidina Jibril datang untuk Nabi SAW dalam gambar orang biasa, manusia biasa, bukan malaikat, dalam gambar orang biasa, dia tengok dalam gambar siapa? Sayyidina Dihya Al-Kalbi itu. Nabi SAW tengok Sayyidina Jibril dalam gambar malaikat, gambar yang Allah mencipta untuk dia, gambar yang betul untuk dia, 3 kali sahaja. Dalam semua umur Nabi SAW, 3 kali sahaja. Nabi SAW tengok Sayyidina Jibril, orang macam malaikat, macam Allah mencipta dia. 3 kali sahaja. Alas? Itu Nabi SAW kata sini, وَرَأَيْتُ جِبْرِيلَ فَإِذَا عَلَيْهِ السَّلَامِ فَإِذَا أَقْرَبُ مَنْ رَأَيْتُ بِهِ شَبَهًا دِحْيَةً. Orang yang paling dekat daripada muka Sayyidina Jibril itu adalah Dihya. Bila itu, kalau Sayyidina Jibril datang dalam gambar apa? Manusia, orang biasa. Tetapi kalau mai dalam gambar malaikat, itu mai dalam gambar yang Allah mencipta untuk dia. Lain, muka lain. Tetapi itu muka Dihya itu bila kalau dia datang dalam muka apa? Muka orang lelaki. Hadis yang 13, dia kata haddatsana Sufyan ibn Waqi'in wa Muhammad ibn Bashar. المعنى واحد معنى أدوار روايات تتبيسة معنى قال أنبأنا يزيد بن هارون عن سعيد الجرري قال سمعت أبا الطفيل يقول رأيت النبي صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم وما بقي على وجه الأرض أحد رآه غيري قلت صفه لي قال كان أبيض مليحا مقصدا إتو حديث ين سيدنا أبو الطفيل. Sayyidina Abu Tufail itu akhir sahabat yang meninggal. Sahabat yang terakhir. Makna tak ada orang waktu dia hidup sebelum dia mati, tak ada orang lain tengok Nabi SAW. Dia akhir orang yang jumpa Nabi SAW. Akhir sahabat Nabi SAW. Sayyidina Tufail.
Kemudian Sayyidina Tufail dia kata apa? Ra'aitun nabiyya, saya tunjuk Nabi SAW, wa ma baqiya ala wajhil ardi ahadun ra'ahu ghairi. Tak ada orang sekarang atas muka bumi itu sahabi kecuali saya. Tak ada orang atas muka bumi itu yang tengok Nabi SAW kecuali saya. Makna semua sudah apa? Semua sudah mati, semua sudah meninggal. Dia saja yang ada lagi sekarang. Qultu sifhu li. Sayyidina Sa'id al-Jurairi itu daripada tabi'in, dia kata apa untuk Sayyidina Abu Tufail, bagi sifat untuk saya, siapa Nabi SAW itu, macam mana Nabi SAW, dia kata kana abyadan, itu sifat yang pertama. Sayyidina Al-Tufail bagi tiga sifat sahaja, tetapi tiga sifat itu sudah ambil semua sifat Nabi SAW. Yang pertama dia kata kana abyadan, Nabi SAW putih, cantik, malihan, itu cantik, handsome, muqsidan, mana sederhana. Dalam semua urusan kita tengok Nabi SAW sederhana. Makna kalau kita tengok tinggi atau rendah, Nabi sederhana. Kalau Nabi SAW kita tengok rambut di macam mana, sederhana. Macam kita baca tadi, rajul asy'ar itu sederhana. Itu semua. Dalam semua sifat Nabi SAW apa? Sederhana. Hadis yang terakhir, حديث عن باب الله حدثنا عبد الله بن عبد الرحمن أنبأنا إبراهيم بن المنذر الحزامي أنبأنا عبد العزيز بن ثابت الزهري حدثنا إسماعيل بن إبراهيم ابن أخي موسى بن عقبة عن موسى بن عقبة عن قريب عن ابن عباس رضي الله عنه قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أفلج الثنيتين إذا تكلم رؤيا كالنور يخرج من بين ثناياه الله. Itu hadis yang akhir, hadis dalam bab itu, bab apa yang bagaimana Allah SWT mencipta Sayyidina Nabi sallallahu alaihi wasallam, hadis riwayat Sayyidina Abdullah bin Abbas. Hadis ini atau Sayyidina Abdullah bin Abbas, kita tahu semua sepupu Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Abdullah bin Abbas awal yang masuk dalam mulut Nabi Sayyidina Abdullah bin Abbas itu ayat mulut Nabi SAW. Sebelum dia ambil susu daripada ibu dia. Awal apa-apa, tak ada apa-apa masuk dalam mulut Sayyidina Abdullah bin Abbas kecuali apa? Mulut Nabi SAW. Itu awal dia apa nama itu, mak dia bersalin, Sayyidina Abbas ambil Sayyidina Abdullah bin Abbas terus untuk Nabi SAW. Nabi SAW buat untuk dia apa? At-tahnik itu. Makna sebelum itu tak ada apa-apa masuk dalam mulut Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sebab itu Nabi SAW tak doa untuk dia. Allahumma faqihu fid din wa'allimhu ta'wil. Sebab itu orang yang sudah faham atau sudah tahu ta'wil dalam Al-Quran itu Sayyidina Abdullah bin Abbas. Yang sudah tahu Lailatul Qadr, Sayyidina Abdullah bin Abbas. Yang sudah tahu berapa orang Ahli Al-Kahf, Sayyidina Abdullah bin Abbas. Sayyidina, di zaman Sayyidina Umar, kalau Sayyidina Umar buat musyawarat, waktu itu Sayyidina Abdullah bin Abbas orang muda lagi, remaja. Tetapi Sayyidina Umar buat apa? Suruh dia duduk sebelah dia. Sebelah dia. Semua sahabat Nabi SAW yang besar ada. Tetapi Sayyidina Abdullah bin Abbas ada juga. Kenapa? Sebab orang yang hebat. Kalau orang kata untuk Sayyidina Umar, bagaimana orang yang muda itu ada sini? Kita semua tua. Dia kata sebab itu sepupu Nabi, dan Nabi sudah doa untuk dia. Allah SWT ajar dia at-ta'wil. Makna dia Allah sudah bagi ilmu khusus. Kamu semua tak dapat. Ilmu itu khusus untuk dia, itu barakat doa Nabi SAW. Sayyidina Abdullah bin Abbas meninggal dalam At-Taif. Kita sudah pergi ziarah untuk dia waktu kita pergi, tetapi sebab orang Wahabi di sana, dia tutup tempat dia, kita tak boleh berhenti. Tak boleh masuk ziarah untuk kubur dia, sudah tutup masalah sana. Faitu apa Sayyidina Abdullah bin Abbas radhiyallahu anhu, dia kata kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam aflaja ath-thaniyatain. Ath-thaniyah itu gigi yang deban. Nama dalam bahasa Arab ath-thaniyah. Aflaj makna ada apa? Ada tembak kurzon. Makna gigi Nabi SAW tak debat. Ada apa? Ada kurzon. Di antara gigi sini itu ada kurzon. Sini ada kurzon, bawah juga ada kurzon. Itu nama aflaj ath-thaniyah. Faitu dia kata kana Rasulullah aflaj ath-thaniyah. Iza takallama, kalau Nabi SAW berjakab, makna muka mulut, buka mulut. Sebab nak berjakab, buka mulut. Ada syahaya keluar daripada di antara apa? Di antara gigi itu, tempat yang kursun itu, ada syahaya keluar. Yakhruju min baini thanaya. Apabila Nabi SAW berjakab, manusia tengok macam syahaya keluar di antara apa? Di antara gigi. Tengok, itu semua yang kita baca daripada awal hadis sampai sekarang, semua sahabat Nabi SAW berjakab, atas Nabi SAW itu syahaya.
شهية مو كديا شهية كلاو ديا كتب متشم حديثا بنجين كتب متشم من قول بس كلاو أدا تنبت النبي صلى الله عليه وسلم أدا بلو بنيا دلهم بدن ديا كلاو أدا ستو تنبت كورسون تنبتي تو أدا شهية بنيا سونت حديث يوم برجع كبر أتاه شهية النبي صلى الله عليه وسلم تتبي هذي إني سيا سبلوم سيا ماي سيا بتشي ستو بكو أنتو أرا وهبي أرا وهبي تو كتابة سلبه ديا سبوت حديث إني ديا كتابة جنان كمو إنت شهية يان كلوار يتو يان سيدنا عبد الله بن عباس يتو كتا جنان كمو إنت شهية يتو شهية بتول شهية حسي تتبي شهية يتو شهية معنوي معنى أبا مقصود أبا مقصود ديا بدل النبي صلى الله عليه وسلم ما تشام كتا تأدى بيزا جنان كمو إنت شهية يتو يان كتا بتشا يتو سموه دلما حديث شهية يان بتول شهية يان بتول تتبي يتو شهية بيسا سيا دودو لما فكر كنا بأمريكا يتو ما شمتو كان أبا أمريكا يتو بنشي النبي صلى الله عليه وسلم أبا مضارات ديا يعني كلاو ديا كتا مقصود شهيا يتو شهيا ينبتول أبا مضارات انتو ديا أبا مسألة انتو ديا جوجا سبب أدا ستو حديث لين لقي جلس سنت سيدة عائشة حدتو حديث صحيح ديا تقبلي منكري انتو حديث يتو حديث صحيح سيدة عائشة كتا أول النبي صلى الله عليه وسلم ما سوء سيتينو أبا تينو جاروم جاروم سلبه ديا جتو دري بدا ديا أول النبي صلى الله عليه وسلم ما سوء معنى يتو شهيا أبا بكان شهية معنوي يتو شهية حسي أول النبي صلى الله عليه وسلم مسوم ما تشم كتاب كلامبو دلم بلي سودا سجودا سودا جنبا أنتو أبا أنتو جاروم يتو تتبي تنو أرى وهب يتو سيا رسا ما تشم أرى يتو والله أعلم هذا مسألة هذا مسألة دي أنتار أمريكا يتو دين رسول الله بتول هذا مسألة هذا مسألة دي أنتار أمريكا يتو دين رسول الله سبب يتو أمريكا يتو دي كلاو تنو ستو حديث حديث يتو مموج النبي صلى الله عليه وسلم أمريكا يتو تأتريمه ولو دي تقبلي كتا حديثي تو حديث ضعيف معنى ما تشام حديثيني دي تقبلي كتا حديثي تو ضعيف تقبلي سب حديث سموا وراء ين سند حديثي تو حديث سموا وراء بيء سموا وراء ثقة سب تو دي تقبلي كتا حديث ضعيف تتبي دي كتابة دي كتا معنى ين كمو فهم سالة معنى ين بتولي تو رب يسا ما تشام ين كتا شريتا سيا سبلومي تو سبول وقتو كتا دي سنة دي مدينة سيا نا دعاء دودو أبا بن دريد يهدبان قبول النبي صلى الله عليه وسلم دعاء أنكت تنان مو كسيا منا Mungkin saya dapat kubur Nabi SAW. Orang itu kata untuk saya, orang yang polis itu, yang ada, yang jaga itu, dia kata, hey, kiblat sana, bukan sini. Hey, itu orang biasa macam kamu. Kalau saya bukan di hadapan Nabi SAW, saya rasa saya bukul dia. Betul. Tetapi saya hormat sebab, la tarfa'u aswatakum fawqa sawti Nabi. Ulama kata hukuman itu, di zaman waktu Nabi SAW hidup, waktu Nabi SAW mati juga. Makna kalau kita bisana, untuk insyaAllah nanti kamu semua bi. Kalau kita sudah bi untuk sana untuk kubur Nabi SAW, jangan kamu kuat suara di hadapan Nabi SAW. Waktu kamu doa, waktu kamu bagi salam, Assalamualaikum ya Rasulullah, Assalamualaikum ya Abu Bakar, Assalamualaikum ya Umar, jangan baca dengan suara yang kuat, Assalamualaikum. Saya tengok orang bagi salam macam tu lama baniya sangat di sana macam tu. Awak dia mai sana suara dia kuat sikit itu. Ini salah. Tak adab dengan Nabi SAW. Sebab Nabi SAW waktu Nabi SAW hidup hukuman yang sama waktu Nabi SAW دلم أبا دلم البرزخ أتاو دلم حياة الآخرة تتبي حكمان ينسمى معنى وقت كتا دي هدبان النبي صلى الله عليه وسلم مستي كتا سوارة كتا قوات مستي كتا حرمات النبي صلى الله عليه وسلم أدى دي هدبان كتا سابتو وقت يراغي تو كتشاو سيا سيا يام برتما سيتا جواب انتو ديا ديا بنجيل سيا ماي ماي سيا دودو جاو سيا بن ديري جاو داري بدا ديا سيا تمهو ديا كتشاو أتاو سيا كتشاو وراغ لاي سابو راغ رماي نا جلان نا سلام سيتو سيا تمهو سيا نا بن ديري سلام سيكت فيتو سيا بن ديري لما بلكان Dia panggil saya, mai, mai, mai. Saya tak nampak macam dia tak ada. Sebab itu, selepas saya habis semua, habis doa, saya mula bercakap dengan dia. Hei, dia kata, hei, kamu faham bahasa Arab, ha? Waktu dia ingat saya pakai ni kufaya orang Malaysia itu, dia ingat saya bukan Arab. Waktu dia, sebab dia panggil, mai, mai, mai. Saya tak tengok dia, tak jawab untuk dia. Dia ingat saya apa? Saya bukan Arab. Selepas saya bercakap dengan dia, dia kata, oh, kamu faham Arab, ha? Saya kata, ah, faham. Kemudian dia mula nak buat hiwar dengan dia, dialog dengan saya. Kenapa kamu doa sini, kamu mesti doa sana, dan itu orang macam kamu. Ini habis. Saya diam dengan dia balik, habis. Tak mahu lama, tak mahu bercakap. Okey, okey, okay. Jalan terus. Orang macam tu saya rasa. Kemudian akhir mereka itu tengok buat apa? Buat apa nama majlis minyani. Tekat daripada Madinah Nabi SAW. Makna tak hormat untuk tanah yang ada Rasulullah SAW. هذا مسألة أمريكا تو هذا مسألة. Again. اللهم صل على سيدنا محمد في الأولين وصل على سيدنا محمد في الآخرين.
وصل على سيدنا محمد في كل وقت وحين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما واجعلنا من العلماء العاملين الهادين المهدين المهتدين واهدي بنا يا رب العالمين. اللهم اغننا بحلالك عن حرامك وبفضلك عمن سواك وأجرنا من خزي الدنيا وعذاب الآخرة. وصل اللهم وسلم وبارك على سيدنا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا والحمد لله رب العالمين.